Sebab tu nak faham agama bukan baca dengan runi. Sebab kitab jauhin tuan-tuan, Allahu Akbar, tuan-tuan baca cukup dalam ilmunya. Sebab bila boleh baca jawi, tuan-tuan tengok, kita akan tahu sedikit tentang bahasa Arab. Sebab tu saya belajar agama dengan bapa saya, baca jawi. Baca jawi tu kitab lama tu. Baca, bila baca tak betul. Kemudian lepas baca jawi, dia ajar saya macam mana nak baca kitab Arab. Baca kitab Arab, baris kena betul. Bila nak tahu baris, kena tahu nahu. Kalau nak tahu nahu, kena tahu i'rab. Alhamdu, kita nak baca alhamdi boleh tak tidak? Kena tahu mubtada khabar. Kan, kena tahu ni, isim fa'il apa semua ni. Kena tahu tuan-tuan, bila boleh i'rab, kita akan faham kitab agama daripada jawi yang bahasa Arab ni. Bila mengaji tu tuan-tuan, Allahu Akbar, baru ada ilmu basic. Dulu mengaji, fizik, kimia, bio, admat, mat tambahan. Tak mengaji. Pendidikan agama tuan-tuan SPM saya hafal lah. Hafal aja. Masuk jawab puluh apa A1. Tapi tak tahu apa. Quran baca ni saya hafal lah dulu. SPM ni hafal lah tuan-tuan. Sebab otak. Otak boleh lah apa-apa ni pandai sikit lah. Tapi alhamdulillah bila mengaji semula dapat ilmu dengan berguru. Sebab tu tuan-tuan saya bukan nak jadi ustaz. Akhirnya bila saya dah boleh baca kitab Arab, saya boleh cakap Arab, saya boleh i'rab. Tuan-tuan tahu berapa lama saya belajar bahasa Arab? 3 bulan. 3 bulan belajar bahasa Arab. Macam mana kita tahu kalimah untuk bercakap dalam bahasa? Bahasa Melayu boleh cakap kerana ada vocabulary, ada vocab bahasa, ada kalimah. Saya nak pergi kedai, ada kalimah. Kedai saya pergi semua ada. Bahasa Arab macam tu. Nak tahu kena ada kalimah. Misbahun, lampu. Sa'atun, jam. Misbahun, lampu. Mirwahatun, kipas. Kahrabaiyun, elektrik. Jidarun, dinding. Amudun, tiang. Ardun, bumi. Maktabatun, kursi. Kursiun, kursi. Kursi-kursi sama juga. Rijalun, lelaki. Nisaun, perempuan. Pondanun, pondan. Tak adalah pondan, tak adalah kan. Saya hafal. Zujajun, cermin. Kan? Nafizatun, tingkap. Saya hafal, hafal. Bila hafal, saya hafal mula kalimah. Kan? Yadun, tangan. Kan? Ainun, mata. Raksun, kepala. Syarun, rambut. Hafal ni. Uzunun, telinga. Kan? Ampun, hidung. Sebab tu bila disebut ampun, diletak di mana? Ampun, tuanku. Hidung, tuanku. Ampun tu hidung. Sinun, gigi. Asnanun, gigi-gigi. Famun, lidah. Kan? Bila sebut dia, lisanun lidah, famun mulut. Rakabatun tengkok. Lehyatun janggut. Sadion tetek. Tu saya hafal semua ni. Bila hafal, saya atur kalimah. Bila atur kalimah, 3 bulan boleh cakap Arab.